bersama dengan saya Tias Al-Khairat di Anugerah Paling Berprestij Festival Filem Malaysia ke-28. Dan sekarang ni Tias berada di red carpet. Kita nak tengok gaya-gaya selebriti meletup ke tidak. Jom kita check it out. Wah, cantik baju. Okey, ni busana daripada siapa? Daripada YOLO.GENTLEMAN. Saya punya baju daripada Syafiq Aiman. Saya memakai busana daripada Atilia Amani. Saya mengenakan pakaian dari Lume. Okey, ini adalah baju daripada Nurita Haris. Baju Emma daripada Yaya Rosli. Pertama kali, syukur Alhamdulillah. Ini adalah kemenangan ketiga atau keempat sebagai penonton terbaik. Untuk kemenangan ini, saya nak kongsikan bersama tim. Syafiq Yusof sebab accepting me in the group and in the team Mak Motor tu. Happy lah, sangat happy. Tahniah kepada semua pemenang dan yang tak menang tahun ni, jangan sedih-sedih. Boleh cuba lagi tahun depan. Dan apa-apa pun, Anugerah Festival Filem Malaysia ke-28 memang meletup.